Sebenarnya, suami saya punya terlalu kecil, Bang. Saya rasa kosong. Walaupun dah tegang sepenuhnya, saiznya hanya sebesar jari kelingking, langsung tak rasa apa-apa. Kata-kata dari Salma, cinta pertama saya yang ditemui kembali setelah 50 tahun, menusuk terus ke telinga saya dan membuat saya sesak nafas. Rasa terkejut bercampur dengan satu perasaan aneh yang sudah lama terpendam seperti naluri seorang lelaki mula bergelora di dalam diri. Sejak hari itu, saya tidak dapat mengawal diri daripada terus terpikat padanya, dan akhirnya, saya telah menyeberangi sebuah jambatan yang tidak mungkin saya dapat kembali. Mengapa saya membuat pilihan yang begitu berbahaya, dan apakah akibat buruk yang menimpa saya selepas itu? Izinkan saya ceritakan segalanya sekarang. Nama saya Ahmad, tahun ini umur saya 66 tahun. Sudah beberapa tahun saya bersara dari syarikat tempat saya bekerja, dan istri yang menemani saya seumur hidup juga telah pergi mendahului saya. Sejak itu, saya tinggal seorang diri di rumah yang terasa kosong ini. Anak-anak semua sudah berpindah keluar membina hidup masing-masing. Kadang-kadang mereka ada juga menelepon bertanya kabar, tetapi panggilan itu semakin hari semakin jarang. Saya tidak salahkan mereka, pastinya mereka juga sibuk dan penat dengan kehidupan sendiri. Rutin harian saya kebelakangan ini sama saja setiap hari. Bangun pagi, saya masak mie segera untuk sarapan seorang diri, kemudian menonton berita di TV sehingga terlelap. Sedar-sedar, hari sudah berakhir dengan saya menonton TV lagi. Di tengah-tengah hari-hari yang membosankan dan sunyi itu, suatu hari telepon saya tiba-tiba berdering. Ahmad, apa kabar? Aku nih, Zainal. Minggu depan ada reunion sekolah. Kau boleh datang tak? Saya teringat nama Zainal. Saya dengar dia yang menjadi bendahari untuk persatuan alumni kami. Walaupun mulutnya agak celupar, dia seorang yang sangat peramah, jadi memang sesuailah dia menguruskan hal-hal sebegini. Pada mulanya, saya langsung tidak berminat untuk pergi. Saya bayangkan pertemuan itu nanti hanya akan dipenuhi dengan pertanyaan kabar yang tidak bermakna, sambil melihat wajah kawan-kawan lama yang sudah tua dan berkedut, membuang masa sahaja. Tetapi entah kenapa, pikiran saya berubah. Mungkin karena saya sudah terlalu lama hidup bersendirian. Baiklah, kita jumpa minggu depan. Selepas menjawab begitu, barulah nama itu muncul di pikiran saya, Salmah binti Daud. Dia adalah cinta pertama saya, rakan sekelas semasa di sekolah rendah. Malam itu, walaupun sudah berbaring di atas katil, saya tidak berhenti memikirkannya. Bagaimana agaknya kehidupan Salmah sekarang? Adakah dia sudah banyak berubah? Masihkah dia ingat pada aku? Akhirnya, hari perjumpaan semula itu pun tiba. Sudah lama saya tidak keluar ke majelis sebegini, jadi saya memilih pakaian dengan teliti dan melihat cermin beberapa kali. Saya merapikan rambut saya sedikit. Entah kenapa, saya rasa sangat gemetar. Lokasi perjumpaan itu adalah sebuah restoran Melayu yang terkenal di pusat bandar. Apabila saya masuk, sudah ramai kawan-kawan yang tiba. Masing-masing rambut sudah beruban dan kedutan di wajah semakin jelas, tetapi raut wajah lama mereka masih ada. Kami saling bertegur sapa dengan mesra sebelum saya duduk. Tidak lama kemudian, orang yang saya nanti-nantikan pun muncul. Salmah, cinta pertama saya. Jantung saya berdegup kencang saat melihatnya melangkah masuk melalui pintu. Walaupun masa telah banyak berlalu, dia masih kelihatan kemas dan anggun. Ahmad kan? Lamanya tak jumpa. Salmah mengenali saya dan datang menghampiri. Suaranya, senyumannya, semuanya masih sama seperti dahulu. Saya hanya mampu tersenyum kekok dan membalas sapaannya. Salmah. Lama betul. Apa kabar kau selama ini? Dia duduk di sebelah saya. Sambil menikmati hidangan, kami mulai berbual tentang kisah-kisah lama. Kenangan di sekolah rendah, cerita tentang guru-guru, dan kabar kawan-kawan yang lain. Suasana semakin mesra. Ketika majelis sedang rancak, Salmah tiba-tiba merapatkan dirinya kepada saya dan berbisik perlahan agar orang lain tidak mendengar. Ahmad, sebenarnya, aku ada banyak masalah sekarang nih. Masalah apa? Pasal suami aku. Dia punya terlalu kecil. Itu yang buat aku runsing. Walaupun dah tegang sepenuhnya, saiznya hanya sebesar jari kelingking, langsung tak rasa apa-apa. Pada saat itu, saya rasa seolah-olah jantung saya gugur ke lantai. Saya tidak tahu kenapa dia menceritakan hal ini kepada saya, dan kenapa hati saya berdebar-debar sebegini. Ia seolah-olah mencabar ego saya sebagai seorang lelaki, tetapi pada masa yang sama, saya merasakan satu getaran yang aneh.
Menjelang akhir majelis, semua orang mula bersiap untuk pulang. Ketika saya hendak bangun, Salmah menyentuh lengan saya dengan lembut. "Ahmad, arah rumah kita sama kan? Boleh tak kita balik sama-sama?" Dalam hati, saya rasa mahu menjerit ya. Tetapi di luaran saya coba berlagak tenang. "Boleh, jomlah kita jalan sekali." Kami berdua berjalan menyusuri lorong sambil berbual. Di bawah cahaya lampu jalan, bayang-bayang kami kelihatan seiringan. Rasanya seperti kembali ke zaman dahulu. "Ahmad, macam mana hidup seorang diri? Mesti sunyi kan?" Mulanya memang susah, tapi sekarang dah biasa. "Kau pula macam mana?" "Lebih kurang juga. Anak-anak semua dah keluar. Tinggal berdua dengan suami, tapi dia tuh pendiam sangat. Rumah rasa sunyi." Salmah mengeluh panjang. Entah kenapa, saya berasa kasihan padanya. Kami berhenti seketika dan duduk di sebuah bangku taman untuk berehat. Angin malam bertiup sepoi-sepoi bahasa, dan cahaya lampu jalan menerangi suasana dengan lembut. Tiba-tiba, Salmah menyentuh belakang tangan saya. "Ahmad, seronok sangat dapat jumpa kau balik. Tak sangka kita boleh jumpa lagi macam nih." Pada ketika itu, segala perasaan yang sudah lama terpendam kembali membuak-buak. Apabila saya memandangnya, saya dapat melihat semula gadis yang pernah saya kenali dahulu di matanya. Aku pun sama. Dah lama hidup sendiri, aku rindu sangat berbual macam nih. Tangan Salmah yang menutupi tangan saya terasa hangat. "Cepat betul masa berlalu ya, tengok-tengok kita dah tua." Taklah, kau masih macam dulu, tetap cantik." Ayat-ayat manis itu keluar dari mulut saya secara spontan. Salmah tersenyum malu. Apabila kami tiba di hadapan rumahnya, Salmah menulis sesuatu di atas secebis kertas dan memberikannya kepada saya. "Ini nomor telepon aku, nanti kita berhubung ya." Kemudian, dia tersenyum ringkas sebelum masuk ke dalam rumah. Saya berdiri di situ untuk seketika, merenung kertas di tangan saya. Langkah saya terasa begitu ringan semasa berjalan pulang, seolah-olah sedang berjalan di atas awan. Sampai di rumah pun, saya tidak dapat melelapkan mata. Kenangan bersama Salmah terus berlegar-legar di pikiran. Jantung saya tidak henti-henti berdebar. Entah bila kali terakhir saya merasakan perasaan sebegini. Beberapa hari kemudian, telepon bimbit saya berdering. Panggilan daripada Salmah. "Ahmad, nih saya. Kalau ada masa, boleh tak kita jumpa sekejap?" Jantung saya mula berdegup laju lagi. "Boleh. Nak jumpa di mana?" "Saya tahu satu kafe kecil di bandar. Kita jumpa di sana ya." Salmah sudah pun menunggu di satu sudut kafe itu. Solekan di wajahnya kelihatan lebih tebal dari biasa, dan pakaiannya juga jelas dipilih dengan teliti. "Dah, sampai pun. Duduklah sini." Setelah memesan kopi dan duduk berhadapan, saya perasan riak wajah Salmah sedikit berbeza. Dia kelihatan lebih serius, seolah-olah sudah membuat satu keputusan. "Ahmad, saya nak berterus terang. Saya betul-betul terseksa sekarang nih." "Kenapa? Apa yang berlaku?" "Di rumah, saya rasa sunyi. Dengan suami, langsung tak ada apa nak dibualkan. Tapi lepas jumpa awak semula, saya teringat banyak kenangan lama." Sambil bercakap, Salmah memegang tangan saya dengan lembut. Walaupun saya sadar ada orang lain di dalam kafe itu, sentuhan hangatnya membuatkan saya hilang pertimbangan. Saya pun sama. Hidup seorang diri buat saya rasa sunyi, tapi lepas jumpa awak, rasa macam ada sesuatu yang berubah. "Betul ke?" Ingatkan saya seorang J yang rasa macam nih. Mata Salmah kelihatan berkaca-kaca. Sejak hari itu, kami mula kerap bertemu. Pada mulanya, hanya sekadar minum kopi di kafe atau berjalan-jalan di taman. Tetapi lama-kelamaan, pertemuan kami menjadi semakin kerap. Dari sekali seminggu, kepada setiap 2 hari, dan akhirnya kami berhubung dan bertemu hampir setiap hari. Pada suatu hari, Salmah memberi cadangan. "Ahmad, hari ini cuaca cantik, jom kita pergi pandu angin." Tentu sekali saya tidak menolak. Saya memandu kereta ke pinggir bandar. Kami menyusuri jalan raya yang indah perlahan-lahan. Melihat Salmah di tempat duduk penumpang sambil memandang keluar tingkap, dia kelihatan begitu cantik. Kami berhenti di sebuah taman rekreasi dan duduk di bangku sambil berbual. Dari kenangan zaman sekolah sehinggalah ke cerita kehidupan perkawinan dan anak-anak, kami berbual tanpa sadar masa berlalu. "Ahmad, bila berbual dengan awak macam ni, hati saya rasa tenang. Dekat rumah, tak ada apapun nak diceritakan." Saya pun sama. Inilah saat paling bahagia bagi saya sejak kebelakangan ini. Sambil berkata begitu, Salmah merapatkan dirinya dan secara semula jadi memaut lengan saya. Macam pasangan kekasih. Pada mulanya saya terkejut, tetapi sudah tentu saya tidak menolaknya.
Degupan jantung saya begitu kuat, sehingga saya takut dia boleh mendengarnya. Beberapa minggu berlalu, dan hubungan kami menjadi semakin rapat. Mula-mula hanya berpegangan tangan, kemudian dia mula bersandar di bahu saya, dan kami juga berpelukan. Namun, kami masih menjaga batas. Ia seperti satu perjanjian tidak bertulis di antara kami. Sehinggalah pada suatu petang, Salmah menelepon saya. "Ahmad, awak ada masa tak malam nih? Saya rasa sesak sangat, nak minum sikitlah." Suaranya kedengaran berbeza dari biasa. Saya terfikir mungkin ada sesuatu yang tidak kena. "Boleh. Nak jumpa di mana? Saya tahu satu warung yang sunyi sikit. Kita jumpa di sana ya." Kira-kira pukul 8 malam, saya tiba di lokasi yang dijanjikan. Wajah Salmah kelihatan muram. Dia nampak sangat tertekan. "Kenapa nih? Muka awak nampak tak elok je." "Alah, biasalah, bergaduh sikit dengan suami di rumah. Pasal benda remeh pun nak jadi isu." Kami duduk di satu sudut warung itu dan memesan minuman keras. Salmah mengangkat gelasnya dan terus menghirupnya sehingga habis. "Perlahan-lahan sikit minum tuh, nanti sakit perut." "Tak apa, malam nih saya memang nak mabuk." Satu demi satu botol kosong bertambah di atas meja. Saya juga turut terikut minum sehingga kepala terasa pening. "Ahmad, saya betul-betul berterima kasih pada awak sejak kebelakangan nih. Kalau bukan sebab awak, tak tahulah macam mana hidup saya." "Apa awak cakap nih? Saya pun gembira sebab ada awak." "Betul. Sejak jumpa awak, saya rasa hidup semula." Mungkin karena pengaruh alkohol, Salmah mula banyak bercakap. Dia meluahkan segala isi hatinya yang selama ini terpendam. "Ahmad, sejujurnya, dah bertahun-tahun saya tak tidur dengan suami. Dia punya terlalu kecil, langsung tak serasi. Kami pun dah tak berbual. Macam orang asing yang tinggal serumah. Mesti susah untuk kau. Tapi bila jumpa kau, aku rasa macam seorang wanita semula. Pelik kan?" Sambil itu, Salmah memegang tangan saya. Mukanya merah padam, mungkin karena alkohol. "Aku pun sama. Sejak istri aku meninggal, aku cuma hidup dari hari ke hari. Tapi bila jumpa kau, aku rasa macam seorang lelaki semula." "Keng, kita tak peliki ke?" Tidak lama kemudian, warung itu sudah mahu ditutup. Kami berdua sudah agak mabuk. Apabila kami keluar dan terkena angin malam, barulah pikiran terasa sedikit segar. "Saya tak nak balik. Malam ni saya nak bersama awak lebih lama lagi," Salmah berkata sambil bersandar pada lengan saya. Bau alkohol bercampur dengan wangian lembut menusuk hidung saya. "Habis tu, kita nak ke mana?" "Ahmad, kita cari tempat yang sunyi sikit nak. Boleh berbual lagi." Pada saat itu, hati saya mula goyah. Pengaruh alkohol dan kehangatan tubuh Salmah yang saya rasai membuatkan saya hampir hilang akal. "Boleh kei? Apa salahnya? Kita berdua kan sama-sama sunyi." Tiba-tiba, telepon bimbit Salmah berdering. Di skrin tertera nama suami. Salmah teragak-agak seketika sebelum menjawab panggilan itu. "Hello? Oh, Bang. Niha, saya baru dapat panggilan, ibu kawan baik saya meninggal dunia. Saya kena pergi jauh sikit. Mungkin malam nih saya tak balik. Abang tidur dulu ya." Mendengar pembohongan itu, saya terkejut, tetapi pada masa yang sama, saya berasa gembira. Akhirnya, kami boleh meluangkan masa berdua. Selepas mematikan telepon, Salmah menggenggam tangan saya erat dan berkata, "Malam nih saya tak balik rumah, saya nak jujur dengan perasaan saya." Mendengar kata-kata itu, saya sadar yang kami akan melintasi satu garisan yang tidak boleh ditarik balik. Sambil berjalan, Salmah memaut lengan saya dan merapatkan tubuhnya. Langkahnya sedikit terhuyung hayang kerana mabuk. Saya pun begitu juga. Tuh ada motel," kata Salmah dengan suara perlahan. Saya nampak sebuah motel kecil dengan papan tanda neon merah yang samar-samar. Jantung saya berdegup semakin kencang. "Betul kenita kapa?" "Tak apa, kita kan dah dewasa." Salmah menarik tangan saya menuju ke motel itu. Semasa mendaftar masuk di kaunter, saya rasa seperti jantung saya mahu pecah. Apabila masuk ke dalam bilik, Salmah duduk di birai katil dan memandang saya. Pandangan matanya berbeza dari biasa, ada riak keinginan dan debaran. Dari dekat, wajah Salmah kelihatan semakin merah. Nampaknya bukan hanya karena alkohol, dah lama sangat, saya tak serapat nih dengan seorang lelaki. Salmah mengambil tangan saya dan meletakkannya di pipinya. Pipinya terasa hangat dan lembut. Pada ketika itu, segala emosi yang telah lama saya pendam akhirnya meletus. "Ahmad, terima kasih.
sebab buat saya rasa macam seorang wanita semula. Sambil berkata begitu, Salma perlahan-lahan mendekati saya. Wajah kami semakin rapat, sehingga saya dapat mendengar bunyi nafasnya. Salma, kita betul-betul tak pakai buat makam nih? Saya tak tahu. Tapi kalau kita biarkan malam ini berlalu begitu saja, saya rasa saya akan menyesal seumur hidup. Salma mendekati saya sekali lagi. Kali ini lebih perlahan, lebih berhati-hati. Dia meletakkan tangannya di dada saya dan berkata, Ahmad, dah lama sangat saya tak rasa macam nih, bila dengan awak, badan saya jadi panas, saya rasa macam nak gila. Mendengar kata-kata itu, segala keraguan saya hilang. Kesunyian dan nafsu yang telah lama terpendam akhirnya meledak serentak, dan akhirnya, kami melintasi garisan itu. Sepanjang malam kami berpelukan dan bersatu, bunyi katil yang berkeriut, desahan nafas yang kasar, dan bahang panas memenuhi bilik motel itu. Di luar tingkap, cahaya lampu kota kelihatan samar-samar. Selama 66 tahun saya hidup, tidak pernah saya sangka akan merasai perasaan sebegini lagi. Selepas kejadian itu, saya berubah sepenuhnya. Saya menjadi taksub dengan Salma. Sehari tidak bertemu, saya rasa tidak keruan. Seperti orang ketagih. Salma juga nampaknya begitu, karena dia menghubungi saya hampir setiap hari. Ahmad, kita jumpa hari ini nak. Rindu sangat. Pulih. Di mana? Kali ini kita pergi ke kawasan lain. Takut nanti orang nampak. Maka bermulalah pertemuan rahasia kami. Dalam sebulan, kami mungkin telah bertemu lebih dari 20 kali. Pada mulanya kami berhati-hati, tetapi lama-kelamaan kami menjadi semakin berani. Kami bertemu pada waktu siang, dan kadang-kadang kami bertemu berhampiran dengan rumahnya. Sehinggalah pada suatu hari, satu kejadian yang mendebarkan berlaku. Salma memberitahu bahwa suaminya tiada di rumah dan menjemput saya datang. Ahmad, suami saya pergi outstation. Hari ini apa kata kita buat sesuatu yang lain sikit, di rumah saya? Pada mulanya saya rasa ia terlalu berisiko. Tetapi pujukan Salma yang bersungguh-sungguh akhirnya membuatkan saya pergi juga. Kami berbual sambil minum teh di ruang tamu rumahnya, dan suasana menjadi semakin intim. Tapi, tak bahaya ke kita buat macam nih di sini? Tak apa, suami saya balik esok petang. Kemudian Salma menarik saya ke bilik tidurnya. Melakukan perkara ini di atas katil suami Salma memang tidak masuk akal. Tetapi pada ketika itu, saya hanyalah seekor binatang yang telah hilang kewarasan. Ketika kami sedang asyik di puncak kegairahan, tiba-tiba kedengaran bunyi pintu depan dibuka. Sayang, abang dah balik. Itu suara suaminya. Dia pulang sehari lebih awal dari yang dijangkakan. Wajah kami berdua menjadi pucat lesi. Macam mana nih? Macam mana nih? Salma mula panik. Saya pun sama. Cepat pakai baju, pergi ke beranda. Salma segera memberikan pakaian saya sambil menolak saya ke arah beranda. Saya terdengar suaminya memanggil-manggil dari dalam rumah. Saya berjaya meloloskan diri. Saya berlari lintang pukang sehingga terjatuh dan lutut saya tercalar. Saya bersembunyi di satu lorong untuk seketika. Jantung saya masih berdegup kencang. Pikiran saya melayang, bagaimana kalau kami tertangkap tadi? Keesokan harinya, Salma menghubungi saya. Ahmad, saya minta maaf sangat pasal semalam. Awak oke tak? Oke. Nasib baik tak tertangkap. Tapi ia terlalu bahaya. Saya tahu, lepas nih kita kena lebih berhati-hati. Walaupun kejadian berbahaya itu berlaku, pertemuan kami tetap diteruskan. Malah, debaran itu membuatkan hubungan kami terasa lebih mengujakan. Masa berlalu, dan pada suatu hari, saya mula perasan perubahan pada Salma. Setiap kali kami bertemu, dia akan mula bercakap tentang duit. Ahmad, kebela kangan niasik, kakap pasal duit de karuma. Stre betul. Daud apa? Suami saya merungut, katanya banyak benda nak kena bayar. Saya pun jadi tak senang hati. Pada mulanya, saya pikir itu hanyalah masalah keuangan keluarga biasa. Tetapi beberapa hari kemudian, dia mengulangi cerita yang sama. Keadaan keuangan keluarga kami makin teruk, perniagaan suami pun dah tak macam dulu. Setiap kali bercerita, wajah Salma kelihatan muram. Nampak seperti dia ada masalah besar. Saya hanya mampu memberi kata-kata semangat, tetapi jauh di sudut hati, saya mula berasa tidak sedap. Sehinggalah pada suatu hari, Salma bertemu saya dengan wajah yang sangat serius. Matanya kelihatan bengkak dan merah. Ahmad, saya betul-betul susah hati. Saya tak tahu nak buat apa. Salma mengesat matanya dengan sapu tangan. Nampaknya ada masalah besar yang telah berlaku.
Kenapa? Awak bergaduh dengan suami lagi? Bukan, ini lagi serius. Ibu saya tiba-tiba masuk hospital. Kena buat pembedahan, tapi kosnya mahal sangat. Dalam 20.000. Salma berkata sambil menahan air mata. Wajahnya kelihatan sangat terdesak. Barulah saya paham kenapa dia risau tentang duit sejak kebelakangan ini. Suami awak tahu? Saya dah beritahu dia, tapi dia kata perniagaan tengah merosot, tak ada duit lebih. Kemudian, Salma menggenggam tangan saya erat-erat dan memandang saya dengan penuh harapan. Ahmad, maafkan saya, tapi saya betul-betul tak ada tempat lain nak bergantung harap selain awak. Boleh tak awak tolong saya? Pada saat itu, saya teragak-agak. Jumlah itu sangat besar. Tetapi melihat keadaan Salma yang begitu terdesak, saya tidak sampai hati untuk menolak. Awak perlukan berapa? Tak perlu semua pun. Boleh tak awak pinjamkan Rp10.000 dulu? Nanti saya janji akan bayar balik. Bagaimana saya boleh membiarkan orang yang saya sayang menderita? Saya memutuskan untuk membantunya. Beberapa hari kemudian, saya menyediakan uang itu dan memberikannya kepada Salma. Ketika itu, Salma memeluk saya erat dan berkata, Ahmad, terima kasih, awak memang orang yang baik. Macam pahlawan yang melindungi saya. Mendengar kata-kata itu, saya berasa gembira. Saya merasakan kepuasan sebagai seorang lelaki yang dapat melindungi seseorang. Namun, kegembiraan itu tidak lama. Masa berlalu, dan saya mula mendengar kabar angin yang aneh. Kawan-kawan alumni mula berbisik-bisik. Suatu hari, Zainal menelepon saya. Ahmad, aku dengar kau selalu jumpa Salma sekarang, adalah jumpa kadang-kadang. Kenapa? Tak ada apa, cuma kawan-kawan kita ada cakap-cakap sikit. Kakap apa? Dia orang kata kau berdua selalu berkepit. Lepas tu, ada yang kata nampak kau berdua dekat kawasan motel. Apa? Motel apa pula nih? Kitorang cuma minum-minum teh ja. Zainal ketawa penuh makna, mungkin menyadari saya sedang panik. Yalah tuh, kalau macam tu tak apalah. Cuma aku nasihatkan kau hati-hati. Nanti timbul salah faham pula. Selepas meletakkan telepon, hati saya menjadi berat. Kejutan yang lebih besar datang selepas itu. Seorang lagi rakan alumni memberitahu saya dengan berhati-hati. Ahmad, kau ada bagi Salma pinjam duit tak? Kenapa kau tanya? Sebenarnya, Salma ni dulu pun pernah pinjam duit dari ramai orang, tapi banyak kes dia tak bayar balik. Apa? Tahun lepas, dia pinjam 20.000 dari seorang kawan kita, sampai sekarang tak bayar lagi. Aku dengar sebelum tu pun ada beberapa kes macam ni. Dia selalu guna alasan ada hal kecemasan. Pada saat itu, saya rasa seperti kepala saya dihentak dengan tukul. Takkan aku kena tipu? Beberapa hari kemudian, semasa bertemu Salma, saya bertanya dengan berhati-hati. Salma, pembedahan ibu awak berjalan lancar? Wajah Salma tiba-tiba berubah menjadi janggal. Oh, yang tuh, lepas buat pemeriksaan lanjut, dokter kata tak perlu bedah pun. Oh, baguslah kalau macam tuh. Jadi, duit tuh. Maaf, boleh tak awak tunggu sikit lagi? Tiba-tiba ada hal lain yang lebih mustahak. Sejak itu, saya mulai yakin. Cerita-cerita Salma satu persatu tidak lagi selari. Kemudian, saya mendapat tahu kebenaran yang mengejutkan. Salma sebenarnya dibelenggu hutang yang banyak, dan dia telah menggunakan cara yang sama untuk meminjam uang dari ramai orang. Saya hanyalah salah seorang mangsanya. Semasa perjumpaan alumni seterusnya, saya dapat merasakan pandangan orang lain terhadap saya. Saya juga terdengar bisikan-bisikan mereka. Saya berasa malu dan menyesal. Malam itu, selepas pulang ke rumah, saya membuat keputusan. Saya menelepon Salma. Salma, kita hentikan semua nih. Kenapa tiba-tiba nih? Semua orang dah tahu, dan aku pun dah tahu. Siapa kau yang sebenarnya? Ahmad, itu semua salah faham, biar saya jelaskan. Tak perlu, cukuplah sampai di sini. Saya mematikan telepon, tetapi ia bukanlah penamatnya. Keesokan harinya, Salma mula muncul di hadapan rumah saya. Sejak awal pagi, dia sudah menunggu di depan pintu. Ahmad, tolonglah buka pintu, kita perlu bercakap. Pergilah. Tak ada apa yang nak dibualkan lagi. Tolonglah, 5 menit J, saya nak jelaskan salah faham nih. Tetapi saya tidak membuka pintu. Kemudian, Salma mula menangis di depan pintu. Ahmad, saya tak boleh hidup tanpa awak. Awak satu-satunya harapan saya. Jiran-jiran mula keluar melihat, situasi itu sangat memalukan. Perkara ini berterusan selama beberapa hari. Salma tidak berputus asa.
Kadang-kadang dia menangis, kadang-kadang dia marah, menyeksa saya. Ahmad, apa yang saya dah buat untuk awak? Awak nak buang saya macam ni saja? Awak nak saya beritahu semua orang siapa awak sebenarnya? Sekarang dia mula mengugut, saya menjadi takut. Salmah, cukuplah. Kalau awak tak berhenti, saya terpaksa panggil polis. Polis? Baguslah. Panggillah. Biar aku ceritakan semuanya pada orang ramai. Saya benar-benar muak. Tidak sangka dia seorang yang gila seperti ini. Keadaan ini berlanjutan selama lebih seminggu. Salmah tidak menyerah. Setiap pagi dia menunggu di depan pintu, kadang-kadang duduk di tangga sehingga lewat malam. Jiran-jiran mula berbisik. Pejabat pengurusan apartemen juga menghubungi saya, mengatakan ada aduan. Encik, ada puan menangis di depan pintu rumah Encik, penghuni lain rasa terganggu. Situasi itu sangat menyusahkan. Akhirnya, saya meminta bantuan pengawal keselamatan. Pacik, kalau perempuan tuh datang, tolong jangan bagi dia naik ya, saya dah tak tahan. Nasib baik pengawal itu faham dan menghalang Salmah daripada naik. Barulah saya berasa sedikit lega. Tetapi Salmah menggunakan cara lain. Dia mula menelepon tanpa henti. Berpuluh-puluh panggilan sehari. Ahmad, tolonglah kita jumpa sekali J. Saya mengaku saya salah. Pada mulanya saya tidak menjawab, tetapi panggilannya terlalu kerap sehingga saya terpaksa menukar nomor telepon. Tetapi entah bagaimana, dia dapat tahu nomor baru saya dan mula menghantar message. Ahmad, walau apapun salah saya, tak perlulah sampai macam ni. Salmah, tolonglah berhenti. Awak tak tahu betapa susahnya saya disebabkan awak. Kita jumpa sekali J, kali terakhir. Saya akan bayar balik duit tuh. Akhirnya, saya menyekat message juga. Kemudian, dia mula menghantar surat. Peti surat saya penuh dengan surat-suratnya. Saya benar-benar letih. Tidak sangka dia akan bertindak sejauh ini. Sehinggalah pada suatu hari, keadaan tiba-tiba menjadi senyap seperti keajaiban. Tiada lagi panggilan, tiada lagi surat. Saya tertanya-tanya apa yang berlaku. Kemudian, saya mendapat tahu bahwa Salmah telah bercerai dengan suaminya dan berpindah ke bandar lain. Mungkin dia sendiri berasa malu untuk tinggal di situ lagi, apatah lagi kabar angin tentangnya sudah tersebar luas di kalangan rakan-rakan alumni. Begitulah berakhirnya mimpi ngeri saya bersama Salmah. Ia adalah satu tempoh yang sangat panjang dan memenatkan. Apabila rumah kembali sunyi, barulah hati saya berasa sedikit tenang. Tetapi segala yang telah berlaku terasa seperti mimpi. Saya duduk seorang diri sambil memandang gambar arwah istri saya. Melihat senyumannya yang hangat, air mata saya mengalir. Sayang, abang minta maaf. Abang dah buat kerja bodoh. Abang hampir mengkhianati sayang dan menghancurkan diri abang sendiri. Saya menangis lama di hadapan gambarnya. Selama 66 tahun hidup, saya tidak pernah merasa sebegitu menyesal. Abang tak akan ulangi kesilapan ini lagi. Abang akan hidup hanya untuk mengenang sayang. Setelah menenangkan pikiran, saya merasakan saya perlu memulakan sesuatu yang baru. Mungkin karena saya terlalu banyak terperap di rumah, perkara sebegini boleh berlaku. Beberapa hari kemudian, saya pergi ke pusat komuniti setempat dan bertanya, ada tak apa-apa kerja yang sesuai untuk orang sebaya saya? Saya terlalu banyak masa lapang. Eloklah tuh, Pak Cik. Kebetulan kami sedang mencari sukarelawan untuk mengajar anak-anak membaca bahasa Melayu. Betul ke? Tapi boleh ke saya buat? Tentu baula. Apa pengalaman Pak Cik? Dulu masa kerja, saya banyak melatih pekerja baru. Maka, saya pun memulakan kerja sukarela mengajar bahasa Melayu kepada anak-anak dari keluarga kurang berkemampuan di pusat komuniti itu. 3 kali seminggu, pada waktu pagi, saya mengajar mereka. Pada mulanya terasa kekok, tetapi lama-kelamaan saya mula seronok. Saya berasa bangga melihat anak-anak itu semakin pandai membaca. Pak Cik, huruf ni apa? Ini huruf untuk kasih sayang. Cantik kan tulisan nih? Ya, cantik. Mendengar gelak tawa mereka yang suci, hati saya terasa begitu hangat. Ada kerja yang begitu bermakna seperti ini, kenapa saya terjerumus dalam perkara sia-sia sebelum ini? Saya juga menjadi rapat dengan warga emas lain yang saya temui di pusat komuniti. Kerana sebaya, kami mudah serasi. Insikah Mad, makam mana kelas hari ini? Anak-anak tuh comel sangat. Rajin betul mereka belajar. Kalau macam tuh, jomlah kita makan tengah hari sama-sama. Beginilah caranya saya mendapat kawan-kawan baru. Mereka yang saya temui di pusat komuniti semuanya orang yang baik dan positif. Pada hujung minggu, saya mula menyertai kumpulan mendaki bukit atas cadangan seorang guru yang saya kenali di sana. Encik Ahmad, jom ikut kami mendaki.
baik untuk kesehatan, orang-orangnya pun baik-baik. Baiklah, saya coba ikut sekali. Sambil mendaki, menghirup udara segar dan berbual dengan orang-orang yang positif, pikiran saya menjadi begitu lapang. Kenangan pahit dan penuh penyesalan bersama Salma hilang seperti ditiup angin. Kini, hari-hari saya sibuk, mengajar di pusat community, pergi mendaki, dan kadang-kadang bermain catur dengan kawan-kawan. Saya tidak lagi hanya duduk di rumah membuang masa seperti dahulu. Apabila pulang ke rumah pada waktu petang dan memandang gambar arwah istri saya kini berasa bangga. Sayang, hari ini satu lagi hari yang bermakna. Anak-anak tuh semakin pandai membaca. Sayang pun mesti gembira, kan? Saya seolah-olah melihat istri saya tersenyum dan mengangguk, dan saya berjanji pada diri sendiri. Apa yang diperlukan pada usia senja bukanlah fantasi yang manis, tetapi kebijaksanaan, kawalan diri, dan kerja yang memberi makna. Tuan-tuan dan puan-puan, kesunyian itu sebenarnya sesuatu yang sangat menakutkan. Saya yang telah hidup selama 66 tahun ini pun tidak menyangka akan melakukan kesilapan sebegini. Tetapi melalui kejadian ini, saya mendapat satu pengajaran yang besar. Sekarang, walaupun saya seorang diri, saya tidak lagi berasa sunyi. Karena setiap hari saya ada kerja untuk dilakukan dan ada orang untuk ditemui. Kadang-kadang, saya masih teringat akan Salma, tetapi saya tidak lagi goyah. Karena saya sudah tahu kebenaran yang tersembunyi di sebalik godaan yang manis itu. Anda semua juga harus berhati-hati. Orang yang ingin mengambil kesempatan atas kesunyian kita mungkin berada lebih dekat daripada yang kita sangka. Cinta di usia senja memerlukan pertimbangan yang teliti. Jangan hanya terikut perasaan, tetapi gunakanlah kebijaksanaan untuk menilai. Tetapi yang lebih penting, untuk mengatasi kesunyian, carilah aktiviti yang sehat dan bermakna. Seperti saya, berkhidmat di pusat community, atau menyertai hobi seperti mendaki untuk bertemu dengan orang-orang yang baik. Kenangan manis yang bernama cinta pertama, atau pujukan hangat yang meredakan kesunyian, ada kalanya boleh membawa kita ke dalam perangkap. Cinta sejati tidak saling mempergunakan, tetapi didasari oleh keikhlasan. Dan hanya karena kita bersendirian, tidak bermakna kita perlu berasa sunyi. Di dunia ini, ada ramai orang yang boleh kita bantu, dan banyak perkara baik yang boleh kita lakukan bersama. Semoga kesilapan saya ini menjadi pengajaran buat Anda semua. Ingatlah, cinta di usia senja itu mungkin, tetapi cinta itu mestilah bijaksana dan jujur. Terima kasih kerana menonton.